Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. So, pagi ni saya ada sebiji A5. Okay, A5 kawan. So, yang ni dia nak restore ringan-ringan. So, restore ringan-ringan, kita akan restore luaran je. So, ni pagi ni kita nak start projek. Jom guys, jangan lupa berhati. Kita dah buka. Okay, cover ni dah buka. Okay, cover ni okay lagi. Cover ni dah patah. Okay, patah kan? Sekarang okay, engine cantik dekat leaking. Kita akan cover engine lagi. Okay, half. Okay, kita dah buka belakang. So, start saya nak turunkan enjin dulu eh. Nak turunkan enjin. Okay guys, enjin saya dah buat keluar guys. Sorak-sorak guys. Bapak punya berat guys. So guys, ini enjin dia. Kita tengok sebelum kita cuci dulu. Lepas cuci lagi baru kita tembak. Enjin kotor guys. Mungkin ada leaking kat mana-mana. Start lagi kita check. Saya rasa oil starter ni okey, sekarang kita buka cuci. Okey, kita dah buka. Jadi kita nak ni eh. Okey guys, kita spray sparking silver. Kita beli kali ni kita pakai spray DIY. Dekat DIY murah je geng, RM7.50. Dia punya silver tu sparking terbaik. Okay guys, kita pakai Mr. DIY, kita nak test spray ni. Agak cantik ke lah, sparking black dengan sparking silver. Okay, ni sparking black eh. Yang tadi tu saya buat sparking silver. Terbaik guys, ni boleh dapatkan di DIY, RM7.50 saja. Oh, mengelip awang. Oh, ala bling-bling lah. Yo, ini spray banyak bagus eh. Kita jemur dulu, bagi panas betul-betul, sekejap lagi baru kita tembak. Okay, disebabkan kita nak minimumkan kos, so kita polish je balik eh. Polish berkilat, kita bukan biasa-biasa punya polish kita pakai. So okay, kita kilatkan saja, lepas tu kita akan layan stiker lah. Okay, terbaik. Kita tengok ada berlubang lah sini. So ni abang dia turbo fiber dulu sementara. Okay, bye. Okay, dah siap cuci. Sekejap lagi kita nak try cuci sikit lagi. Lepas tu kita akan tembak dekut lah. Okay guys, hitam. Kita tembak satu layer. Sekejap lagi kita balas clear. Okay, gratis guys. Berkilat dah bahang. Siap guys. Alhamdulillah, tinggal nak tukar seat saja. Okay, pistol paling model paling murah, tak sampai 100. Okay,